Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hai murid-murid. Cikgu Nur di sini. Cikgu Bahasa Melayu Komunikasi Pendidikan Khas Tingkatan 1 anda pada hari ini. Sudahkah anda semua bersedia untuk memulakan sesi pembelajaran kita? Jom, tema 1, Keluarga Impian, Unit 3, Hari Keluarga. Apa yang murid-murid faham tentang Hari Keluarga? Hari keluarga merupakan aktiviti yang dibuat bertujuan untuk mengeratkan silaturahim dan hubungan kekeluargaan di dalam sesebuah keluarga ataupun sesebuah institusi seperti sekolah. Berdasarkan buku teks muka surat 13, Ayah Nurul menerima jemputan program hari keluarga Haji Samad melalui telefon bimbitnya. Ayah Nurul membacakan maklumat tersebut kepada semua ahli keluarganya. Okey, kita baca sama-sama. Hari keluarga Haji Samad, tarikh 18 hingga 19 Februari 2017. Hari apa tu? Hari Sabtu dan Ahad, bertempat di Kuala Lipis Pahang dan banyak acara yang yang akan diadakan. Okey, sudah dengar? Hari keluarga siapa? Hari Keluarga Haji Samad. Bila tu? Pada 18 hingga 19 hari bulan 2, 2017. Di mana? Di Kuala Lipis, Pahang. Ada acara apa untuk keluarga? Banyak kan? Sungguh, sungguh banyak. Seperti sukan nikah, terompah gegasi, tarik tali, tarik upih dan banyak lagi. Pasti seronok Murid-murid pernah hadir di hari keluarga tak? Pasti pernah kan dan semestinya seronok. Okey, murid-murid. Seterusnya, mari kita baca petikan bersama-sama dan fahami petikan tersebut. Okey. Tajuk petikan ialah Hari Keluarga Haji Samad. Hari yang dinanti-nantikan telah tiba. Kami sekeluarga balik ke kampung ayah saya di Kuala Pelis, Pahang. Menurut ayah saya, sekarang musim buah-buahan. Seluruh ahli keluarga kami akan berkumpul bersempena dengan hari keluarga Haji Samad. Sebaik sahaja sampai, ramai ahli keluarga lain yang sudah tiba. Kami berkumpul di rumah datuk saya, Haji Samad bin Haji Saleh. Rumah kampung ini didirikan di atas tanah pusaka milik moyang saya. Majlis malam itu dimulakan dengan solat maghrib dan isyak secara berjemaah. Kemudian disusuli dengan bacaan surah yasin dan tahlil. Sebagai anak sulung, ayah saya memberikan penerangan tentang atau cara program pada tahun ini. Setelah bersarapan dan senam robik, seluruh ahli keluarga Haji Samad menunjukkan bakat masing-masing dalam acara sukanika pada petangnya pula diadakan pertandingan menari upih, pelbagai gelagat dan aksi lucu dapat disaksikan. Esoknya, kami pulang ke Kuala Lumpur dengan perasaan gembira. Keluarga kami telah berjaya menjadi juhan keseluruhan acara Sukanika. Manakala, keluarga Pak Ngah Jeffrey pula mengungguli acara menarik upih. Kami berasa seronok kerana dapat berkumpul dengan keluarga besar Haji Samad yang tua dihormati, yang muda disayangi. Sudah dengar? Sudah baca? Baik. Seterusnya, jika sudah baca, Cik Gunawan hendak bertanyakan satu sahaja soalan. Di manakah Hari Keluarga Haji Samad diadakan? Siapa boleh jawab? Cikgu bagi hadiah. Ya, tak dengar? Okey, Kuala Lipis? Ya, betul. Eh, bukankah itu kampung Datuk Siti Nohaliza? Hmm, kalau kamu bijak, kejadian apa yang berlaku baru-baru ini di Kuala Lipis? Okey, siapa bijak? Siapa bijak? Ya, betul. Kejadian banjir yang besar. Pandai murid-murid semua. Nanti tamat PKP boleh tuntut hadiah daripada Cik Guna. Baiklah murid-murid. Dalam jemputan Hari Keluarga telah dinyatakan akan diadakan pelbagai acara. Betul tak? Jom sama-sama kita tengok gambar. Acara apa yang akan dibuat? Oh, ada acara. Kita tengok gambar tu. Ada acara. Lari dalam guni. Tarik upik tiup belon untuk kanak-kanak. Ah, terompah gergasi. Pasti seronok kan? Siapa antara anak-anak murid yang pernah sertai acara-acara tersebut? Pasti seronok. Okey, murid-murid. Mari kita sama-sama teliti -sama gambar dan lengkapkan ayat di bawah. Okey, kita nampak di situ ada gambar. Selamat datang Hari Keluarga Sekolah Menengah Kebangsaan Mutiara Utara Indah eh, Mutiara Indah. Okey, soalan satu. Hari Keluarga Sekolah Menengah Kebangsaan Mutiara Indah diadakan pada... Kita dah tengok tarikh di situ. Okey, pada bila? Pada 8 Julai 2021. Tempatnya di mana? Di Padang SMK Mutiara Indah. Acara yang diadakan, nombor dua, soalan nombor dua. Acara yang diadakan adalah... Tiup belon, congkak, tarik tali dan demonstrasi masakan. Okey. Nombor tiga. Orang-orang yang dijemput. Orang-orang yang dijemput untuk menghadiri program tersebut. Tengok di situ. Siapa dia? Ibu bapa, murid-murid dan semua warga sekolah. Baik. Jom kita buat latihan pula. Okey. Baca Mari kita baca petikan yang dipaparkan dan catat maklumat di dalam jadual yang telah diberikan di bawah. Okey, kita baca bersama. Ini kita latihan membaca. Nani sekeluarga berkunjung ke Terengganu. Emak Nani telah membeli keropok udang. Keropok udang dibuat daripada isi udang. Keropok ini berbentuk bulat dan berwarna merah. Keropok ini perlu digoreng. Keropok ini Enak dimakan begitu saja, tapi boleh juga dicicah dengan sos cili. Emak Nani juga membeli keropok ikan. Keropok ikan dibuat daripada isi ikan. Keropok ini berbentuk panjang dan berwarna coklat. Keropok ini juga perlu digoreng. Keropok ini enak dimakan apabila dicicah dengan sos cili. Baik, kita jawab. Kita catat apa yang perlu kita isikan dalam jadual. Okey, kita tengok perkara keropok udang, keropok ikan. Kita tengok bahan. Kelapa? Kalau, kalau keropok udang, bahannya kita gunakan apa dia? Keropok ikan, apa dia? Apa bentuk keropok udang? Apa bentuk keropok ikan? Apa warna keropok udang? Apa warna keropok ikan? cara masak dia dan cara makannya. Baik. Kita jawab sama-sama. Tapi cikgu Nur dah jawab dah. Itu dia jawapannya. Okey. Daripada keropok udang, ada isi udang. Keropok ikan, ada isi ikan. Bentuknya bulat. Manakala keropok ikan berbentuk panjang. Keropok udang berwarna merah. Manakala keropok ikan berwarna coklat. Dan cara masak dua-dua sama. Perlu digoreng. Dan cara makan. Keropok udang boleh enak dimakan begitu saja. Ataupun dicicah dengan sos cili. Manakala, manakala keropok ikan dicicah dengan sos cili. Baik. Kita buat latihan seterusnya. Gambar di bawah menunjukkan suasana hari keluarga di rumah Datuk Ibrahim. Padankan. Okey. Padankan. Okey. Keluarga Iba ah, Ibrahim dia bagi kotak. Kotak satu, kotak dua. Soalan satu, soalan dua, tiga dan empat, lima. Okey. Kita buat sama-sama. Okey. Tapi cikgu Noda tolong. Kita buat dah tu. Okey, keluarga Ibrahim mengadakan hari keluarga di rumah Datuk berdasarkan gambar ya. Nombor dua, ayah dan Pak Lo membakar ikan. Gambar tadi kita tengok kan? Okey, yang itu. Nombor tiga, ibu dan Mak Lo ibu dan Mak Lo sedang menghidangkan makanan buat mereka. Pak Usu sedang mengambil gambar adik, datuk dan nenek. Dan yang terakhir Ibrahim dan Ismail sedang bermain guli. Okey, itu semua berdasarkan gambar. Baik, seterusnya. Berdasarkan jawapan yang ini tadi, anda dikendaki tulis semula aktiviti yang dilakukan oleh mereka. Jangan lupa letak tanda nota pada setiap hujung ayat. Ya, ah, ha? nah setiap hujung ayat kita kena letak Tanda notah untuk menandakan berhenti. Okey, saya bagi contoh. Keluarga Ibrahim mengadakan hari keluarga di rumah Datuk. Okey, tanda pangkah. Okey, baik. Seterusnya. Kita masuk latihan tata bahasa. Okey, latihan tata bahasa. Apa itu tata bahasa? Okey. Tata bahasa kata nama am. Apa itu kata nama am? Perkataan yang merujuk kepada manusia, haiwan, benda, tempat atau tumbuh-tumbuhan yang umum sifatnya, kata nama ditulis dengan huruf kecil kecuali pada permulaan ayat. Ya, kata nama ditulis dengan huruf kecil kecuali pada permulaan ayat. Okey. Kita bagi contoh manusia. Kata nama manusia untuk manusia. Peguam, doktor, juruterbang, pakcik, emak, abang, haiwan, kucing, gajah, buaya, harimau, benda, senapang, buku, kerusi, air, tempat, negeri, daerah, sungai, sekolah, hospital, balai polis semuanya ditulis dengan huruf kecil. Okey, jom kita buat latihan pula. Kata nama am bersama-sama, okey. Isikan tempat kosong dengan kata nama am yang diberikan. Okey, lihat di situ. Ada enam. Dia bantu kamu. Dia berikan jawapan. Kita cuma ambil dan letakkan Den, di tempat yang betul. Nombor satu kita tengok tu. Gambar apa? Gambar bag. Okey. Kita ambil. Ambil. Kita eja. Ya. B-E-G. bag. Okay Nombor dua. Buku. Dan seterusnya. Jawapan. Seterusnya bola, betik, meja dan gitar. Okey. Itu dia. Itu dia jawapannya. Okey. Latihan dua juga sama. Tapi gambar yang berbeza. Nombor satu gambar apa tu? Ya? Okey. Batu. Betul. Pandai. Gambar batu. Nombor dua gambar apa? Sofa. Nombor tiga? Baju. Pandai. Nombor empat? Lori. Nombor lima? Timun. Dan? Nombor enam tu apa dia tu? Kapak. Ya. Betul kapak. Okey, itu jawapan dia. Dan latihan tiga, kita tengok. Satu tu apa? Pokok. Ya, betul. Pokok. Nombor dua, lilin. Nombor tiga, kaki ke tangan? Kaki. Betul, kaki. Dan keempat, beca. Seterusnya, gambar seterusnya, pasu. Dan yang terakhir, guru. Ha, itu dia. Okey, seterusnya kita tengok kata nama am. Dah? Kita dah baca dah? Kita dah, dah tahu dah? Kata nama am. Okey, seterusnya kita buat kata nama khas. Apa yang nak bezakan? Okey. Tadi kita dah pun belajar tentang tata bahasa kata nama am dan murid-murid pasti dah faham. Senang sangat. Ha? Kita perlu ingat satu je. Kena tulis dengan huruf kecil kecuali permulaan ayat itu yang membezakan. Okey, kita tengok kata nama khas. Kata nama khas ditulis dengan huruf besar besar pada awal perkataan. Okey, contoh kalau kita ambil manusia, Puan Amira. Puan Amira Cikgu Ikmal, Dr. Kamal, haiwan, si tumpuk. Si tumpuk tu untuk siapa? Untuk ku? kucing, sang arnab, sang kancil, sang bedal. Lagi apa lagi? Apa banyak sang lagi dah? Eh? Benda. Contohnya Adidas, Polo, Rolex, iPhone dan sebanyak lagi. Tempat. Okey, kalau negeri Johor, Kedah, Okey, balai polis air hitam. Baik. Semua sudah faham? Jom kita sama-sama buat latihan yang diberikan. Okey. Baca dan garis kata nama khas yang terdapat di dalam ayat-ayat di bawah ini. Okey. Yang pertama, kita tengok di situ. Aliza telah membeli sepasang kasut Alfio Rado. Okey. Ingat tadi? Kata nama khas ditulis dengan huruf besar pada awal perkataan. Baik. Kalau kita buat sama-sama, apa dia jawapan dia? Nombor satu. Aliza dan juga Alfio Rado. Itu adalah kata nama khas. Nombor dua. Sekolah SMK sekolah itu sepatutnya saya terlupa letak SMK Jelun patutnya saya terlupa nak tukar di sana. Okey tak apa. Kita tengok yang ni. SMK Jelun telah banyak melahirkan pelajar cemerlang. Okey, SMK Jelun merupakan kata nama khas. Okey, kita gariskan. Nombor dua, Puisi yang telah dibaca oleh Syakila adalah tentang masalah alam sekitar. Syakila adalah nama khas. Kita gariskan. Okey, nombor empat. Mardiana telah diserahkan kepada keluarga angkatnya ketika dia berusia tiga hari. Mardiana adalah nama khas. Kita gariskan. Nombor lima. Permohonan itu akan diurus oleh Jabatan Keuang Keuangan. Jabatan Keuangan adalah nama khas. Kita gariskan. Jabatan kewangan Nombor enam Barangan seramik yang bermutu tinggi itu adalah hasil citaan Encik Suki Encik Suki adalah nama khas Kita gariskan Tengok di situ I dia huruf besar S dia huruf besar Itu membezakan kata nama khas dengan kata nama am Okey seterusnya Tujuh Ah Seng terduduk sejenak setelah mendengar berita itu Ah Seng adalah kata nama khas kita gariskan asing. Nombor 8. Permadani Korea itu terbentang di ruang tamu. Permadani Korea. Korea. Korea adalah nama khas kita gariskan Korea di situ. Nombor 9. Pak Mustafa tidak membuat kerja yang berat. Pak Mustafa adalah kata nama khas. Kita gariskan sebab P, Pak dan M Mustafa adalah nama khas. Okey, sepuluh. Ibu bapa mereka baru sampai dari Sarawak. Sarawak adalah kata nama khas. Kita gariskan Sarawak. Okey. Anak-anak, semua boleh jawab? Semua sudah siap? Okey, seterusnya. Ada lagi tak? Oh, habis. Kita Terima kasih kerana menonton dan cikgu berharap ianya dapat membantu murid-murid di dalam kelas Bahasa Melayu hari ini. Sekian saja kelas kita pada hari ini. Nanti kita jumpa lagi. Bye-bye.